Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan pada Jumaah Mubarakah ini insya-Allah. Yang mana ini merupakan siri kita kelas bahasa Arab Al-Quran mudah ya. Bahasa Arab teknik faham dan hadam kata dasar Al-Quran. Menggunakan buku Dr. Wan Rusli, pensyarah UIA ya, dan insya-Allah pagi ini kita masuk siri yang ke-22. Okey. Baik tuan-puan, jadi pada pagi ini kayak ada Puan Norziani. Ada Puan Norziani, ahlan wa sahlan. Saya ucapkan kepada tuan-puan yang sudah masuk kelas kita pagi ini ya. Sebelum kita berbincang ya berkenaan dengan apa yang akan kita bincangkan di siri yang ke-22 ini, saya nak tuan-puan yang sudah berada di dalam kelas pastikan dulu suara saya jelas ke tidak, itu yang paling penting. Sila pastikan dulu tuan-puan. Okey, ada Puan Syamsiah Hussein. Ya betul ya, Puan Syamsiah Hussein ya. Okey, baik. Macam mana tuan-puan? Macam mana suara saya jelas ke tidak? Itu yang paling penting. Sila tuan-puan tuliskan dulu suara jelas ke tidak. Saya tak boleh tahu suara adakah jelas ke tidak. Sila tuan-puan tuliskan dulu. Sila, suara macam mana? Okey, baik. Jelas ya insya-Allah ya. Okey, terima kasih kepada tuan-puan yang menulis di ruangan komen. Okay. Dan saya ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an di dalam kelas kita di siri yang ke-22. Untuk keberkatan kelas kita pada pagi hari ini tuan-puan, mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala, kita mula kelas kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa salam. Apa khabar tuan-puan semua pada pagi ini? Mudah-mudahan tuan-puan semua dalam keadaan sihat walafiat, tiada kurang apapun hendaknya tuan-puan ya. Semoga kelas kita pada pagi ini berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir kelas, diberkati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Okey, baik. Okey ya. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Okey, baik. Jadi saya nampak komen tuan-puan lambat ya. Okey, baik. Okey, ada yang dulu lebih menulis di ruangan komen, ada yang terlambat, itu mungkin pengaruh lain ya, pengaruh lain mungkin. Okey, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita masuk siri yang ke-22. InsyaAllah kita akan belajar tajuk yang baru pagi ini, tapi sebagaimana yang telah dituliskan di dalam kitab kita. Okey, muka surat 45. Ya, kitab kita tuan-puan, muka surat 45, kitab Teknik Faham dan Hadam Kata Dasar Al-Quran, di karangan Dr. Wan Rusli Wan Ahmad ya. Sebelum kita masuk ke perbincangan i'rab
pada kata nama, kita bincang i'rab pagi ini. Tapi tuan-puan mesti fahami dulu, mesti tuan-puan sudah menguasai. Walaupun tak kuasa penuh-penuh sangat, tidak faham penuh-penuh sangat, tapi tuan-puan mesti memahami sedikit daripada apa yang kita belajar dari tajuk 1 sampai 14. Ya, dari sesi, maksudnya dari tajuk 1 sampai 14. Siri 1, apa namanya? Tajuk dalam kitab tu dari 1 sampai 14. Okey. Banyak yang kita dah belajar. Okey? Jadi ketika saya tanyakan, tuan-puan yang jawab boleh ya? Okey, tuan-puan ya? Okey. Tuan-puan mesti dah tahu bezanya antara alima sesuai dalam kitab. Alima dengan ya'lamu, tuan-puan dah mesti boleh bezakan. Alima ya'lamu. Okey? Alima ya'lam. Nah, okay, fokus. Alima ya'lam. Ya'lamu, ya'lama boleh. Ya'lam boleh, tak ada masalah. Nah, alima ini adalah perkataan asal lah. 3 huruf kan? Alima. Okay, sekarang saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen. Alima ini perkataan apa? Tulis di ruang komen. Sila. Sebelum kita masuk tajuk baru, saya nak pastikan dulu tuan-puan memahami yang kita belajar sebelum ini. Nanti kalau tak faham, susah. Okay? Itu masalah nanti. Okay. Sila. Alima tu apa, tuan-puan? Alima tu apa? Tulis. Silakan. Saya lambat dapat komen tuan-puan ya. Okay. Sedikit ambil masa menunggu komen daripada tuan-puan. Tak ada masalah. Saya sabar menunggu tuan-puan, insyaAllah. Tu dia. Alima tu apa? Alima itu adalah fi'il madi. Ini fi'il madi. Jangan pula kata ini fi'il mudhari'. Okey, ini adalah fi'il madi. Okey, ketika alima ini berubah jadi ya'lam, ya'lamu, ya'lama, ya'lam boleh, tak ada masalah. Ketika dia berubah jadi ya'lam, ini berubah jadi fi'il apa? Tulis di ruang komen. Sila. Tulis, silakan. Dalam kitab tak ada ditulis. Tuan-puan yang jawab. Sila tuan-puan. Tulis, silakan. Boleh? Ya, dia dah berubah jadi fi'il mudhari'. Dari madi kepada fi'il mudhari'. Nah, ketika ya'lamu ini tuan-puan, ya'lamu berubah jadi perkataan yu'lamu. Alima ya'lamu. Ya'lamu ini dirubah jadi yu'lamu. Yu'lamu itu perkataan apa? Tulis. Sila. Yu'lamu. Silakan. Sila. Maka itu tuan-puan mesti fahami betul-betul. Ketika jadi yu'lamu, dia jadi apa tu? Jadi apa? Dia jadi fi'il majhul. Yu'lamu tu fi'il majhul. Dari mana kita tahu? Sebab mudhari'nya itu, ini kan fi'il mudhari' ni. Awalnya baris depan, baris dhammah. Dan 2 terakhir baris fathah. Okay. Nah, ketika lagi tuan-puan jumpa perkataan yang sama, misalnya ada tuan-puan jumpa perkataan maklum. Maklum ini apa ni? Perkataan apa ni tuan-puan? Tulis di ruang komen. Dalam ilmu sharaf, sirahnya apa ni? Perkataannya itu apa? Masdar ke? Isim fa'il ke? Isim maf'ul ke? Atau sifat ke? Ya? Apa? Tulis di ruang komen sini. Apa? Maklum. Apa dia tuan-puan? Ya, dia adalah isim maf'ul. Okay. Isim maf'ul. Terakhir, kalau ada perkataan ilmun, ilman, ilmin boleh. Ilmun itu perkataan apa? Tulis di ruang komen. Silakan.
Ilmun perkataan apa? Tuliskan sila tuan-tuan. Perkataan apa? Ilmun. Ilmun itu perkataan apa? Ya, ini perkataan isim, kata nama. Tapi dia perkataan apa? Dia adalah masdar. Dia adalah masdar. Masdar. Oke, boleh tuan-tuan ya? Isim masdar dia. Ini mesti tuan-tuan kuasai. Tuan-tuan dah tahu, oh ini perkataannya, ini isim maf'ul, ini isim fa'ilnya. Oke, boleh ya? Harap tuan-tuan memahami dengan baik ya. Jadi sebelum kita masuk tajuk i'rab tu, diharapkan tuan-tuan betul-betul memahami. Tak faham-faham sangat pun tak apa, tapi ada fahamnya. Oke, saya padam ya. Oke, misalnya. Oke, misalnya tuan-tuan. Oke, misalnya ada perkataan absyara. Absyara. Ini fi'il madi. Sebab dia ikut pattern af'ala. Absyara fi'il madi. Kalau fi'il madinya absyara, maka jadi mudhari'nya apa? Cuba tulis di ruang komen. Sila. Kalau absyara fi'il madinya tuan-tuan, mudhari'nya jadi apa? Tengok dari madi kepada mudhari'. Silakan. Boleh apa? Absyara jadi apa? Absyara jadi apa tuan-tuan? Tulis di ruangan komen silakan. Sila. Absyara jadi apa? Pasti dia jadi yubsyir. Pasti dia jadi yubsyiru. Tak boleh dia yabsyiru, tak boleh. Pasti yubsyiru. Kenapa? Ya sebab memang kalau af'ala itu mudhari'nya yuf'ilu. Oke. Dah. Oke ya. Nah, yubsyiru Puan Kamaria, yubsyiru. Nah, sekarang tuan-tuan, kalau misalnya ada perkataan mubsyirun, mubsyir, absyara, yubsyiru, mubsyir. Agak-agaknya ini perkataan apa? Tulis di ruang komen. Silakan. Perkataan apa? Perkataan apa? Jawab. Kalau tuan-tuan paham, jawab tuan-tuan. Asalnya absyara. Ya, dia tambahan satu huruf af'ala. Ya pasti mudhari'nya yubsyiru. Nah, ketika dari yubsyiru jadi mubsyir, mubsyir itu perkataan apa? Perkataan apa? Apa dia? Terbaik. Puan Maslina. Dia adalah isim fa'il. Kata nama yang maknanya itu pelaku. Isim yang memberikan makna pelaku. Oke. Absyara, berita gembira. Kalau mubsyir ya berarti pembawa berita gembira. Pembawa berita gembira lah. Oke. Dah, oke ya? Boleh tuan-tuan ya? Oke, dah. Setakat ini tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tak jelas? Maksud tujuan saya ngulang-ngulang ini. Jelas ke tak jelas? Silakan. Ya. Tidak lain dan tidak bukan apa tuan-tuan untuk ulang kaji. Yang kita belajar nanti itu i'rab hujung perkataan saja tuan-tuan. Tapi yang jelas tuh ini. Nak tahu makna tuh tahu ini. Oke. Jelas ya? Oke tuan-tuan ya. Nah, sekarang kalau saya masukkan dalam ayat Al-Qur'an. Oke. Wa min ayatihi wa min ayatihi an yursila
yursila. An yursila ar-riyaha. Ar-riyaha mubsyiratin. Nah, mubsyiratin. Nah, ini dalam ayat Al-Quran nih. Ini tak silap saya dalam surah Qaf. Tak silap ya, dalam surah Qaf ini. Wa min ayatihi an yursilar riyaha mubsyiratin. Oke, fokus kepada yursila. Yursila ini fa'il apa? Tulis di ruang. Fa'il apa? Sila. Fa'il apa? Jawab dulu. Yursila. Okay. Tulis di ruangan komen silakan. Sila. Apa fa'il apa tuan-tuan? Yursila tu fa'il apa? Jawab. Yursila, yursila, yursila. Fa'il apa? Fa'il apa? Ya, dia fa'il mudhari'. Mudhari'nya maklum ke majhul tu? Aktif ke pasif? Jawab. Yursila. Yursila. Maklum ke majhul? Sila. Maklum ke majhul? Puan Rubiah. Dari mana pula datang madi majhul? Sila. Apa ni? Fa'il mudhari'. Ada yang kata majhul, ada yang kata maklum. Kalau majhul, dua terakhir baris atas. Kalau majhul, dua terakhir baris atas. Ini dua terakhir baris apa? Baris bawah. Itu dia. Arsala yursil. Sama tak nih? Bukan baris terakhir. Baris terakhir tuh boleh baris atas, boleh baris depan, boleh baris mati. Kalau fa'il mudhari' itu nanti kita belajar. Yang penting dua terakhir baris bawah. Maklum ke majhul? Ini maklum. Oke. Mudhari' maklum. Kalau majhulnya yursalu. Oke. Buka balik. Ya, kitab. Kayak boleh tuan-tuan ya. Nah, jadi ini adalah fa'il mudhari' maklum. Aktif. Maknanya dikirimkan atau mengirimkan. Mengirimkan atau dikirimkan. Mengirimkan atau dikirimkan? Ya, mengirimkan. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tanda kebesarannya Allah Subhanahu wa taala an yursilar riyah. Ya, mengirimkan, dia mengirimkan ar-riyah, angin. Ar-riyah itu adalah angin. Allah mengirimkan, dia mengirimkan. Ada huwa di dalamnya. Yang ini dikirimkan ar-riyahnya. Nanti kita belajar. Mubsyirat. Saya tanya dulu. Ini jamak salim ke jamak taksi? Jawab tu dulu. Kalau dia pagi ni ya. Penormadiah keliru pagi ni. Tak apa. Mubsyirat ini. Ini pemanasan ni, apa? Panaskan enjin balik. Mungkin dah dingin dah. Mubsyirat ini itu jamak salim ke jamak taksir? Jamak salim. Oke? Jamak salim. Nah, jamak salim belakangnya ada alif ta untuk muannas atau disebut dengan jamak muannas salim. Maknanya asalnya mubsyir. Kalau kita hilangkan alif ta itu asalnya ini mubsyir. Mubsyir, tak payah baris ujungnya, nanti kita belajar. Mubsyir, ini asalnya. Iya kan? Mubsyir kan? Kalau dihilangkan alif ta-nya asalnya macam ini, mubsyir. Menurut tuan-tuan, mubsyir ini kan asalnya dari ini, abasyara nih.
Abasyara berita gembira, berita yang membuat gembira. Mubasyir ini yang dibawa berita gembira atau yang membawa berita gembira? Kalau dibawa isim maf'ul, kalau membawa berita gembira isim fa'il. Mana satu? Membawa berita gembira kan, yang membawa berita gembira atau yang dibawakan berita gembira? Jawab sila tuan-tuan. Apa? Sila. Sila tulis tuan-tuan. Membawa ke atau dibawa? Tu dia. Itu pentingnya kita tahu mana isim fa'il, mana isim maf'ul. Dia beza. Isim fa'il pelaku, makna yang melakukan. Itu isim fa'il. Okey. Bukan dibawa, tapi membawa. Cuba tuan-tuan tengok dalam terjemahannya. Surah Qaf ni. Wa min ayati an yursilar riyah mubsyirat. Di antara tanda-tanda kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala, dia mengirimkan angin-angin mubsyirat sebagai pembawa berita gembira. Dari manalah dapat terjemahan pembawa berita? Ini abasyara ni berita gembira. Kalau mubsyir, ya pembawa berita lah. Tu dia. Okey ya. Tu boleh tuan-tuan ya. Adapun ini menunjukkan dia jamak. Kenapa ini jamak? Sebab di sini jamak. Riyah ni jamak. Daripada perkataan rihun, jamaknya riyah. Makanya ini jamak juga. Ini sebagai naat sifat. Nanti kita tu tak perlu bincang panjang dulu. Yang penting saya dah tunjukkan dengan tuan-tuan. Ini dalam ayat Al-Quran. Faham ke tak faham? Tulis dulu. Silakan. Faham ke tak faham tuan-tuan? Silakan. Boleh ya? Dah nak setengah jam bersama tuan-tuan, tak terasa. Seronok bersama dengan tuan-tuan ni. Okey, baik. Okey, insyaAllah ya. Faham tuan-tuan ya? Itu penting kita tahu tu. Mana isim fa'il, mana isim maf'ul, masdarnya mana, fa'il mudhari' bagaimana, majhulnya bagaimana. Okey. Kalau nak tahu arti, kalau misalnya Ustaz, kalau nak tahu arti, ya tuan-tuan tengok kamus. Ni kan ada kamusnya di belakang. Kan ada kamus nih. Ya, kita sekarang belajarnya ini mengirimkan atau pembawa atau dibawa. Itu yang kita belajar. Kan memberikan efek kepada makna. Adapun makna abasyara tu tengok dalam kamus. Dari perkataan 3 huruf ba, shin, ra. Okey, boleh ya? Nah. Jangan pula tuan-tuan, kalau nak tahu terjemahan tanpa tengok kamus macam mana Ustaz? Itu perlu proses. Lama-lama tuan-tuan baca Al-Quran, ingat, tak tengok terjemahan pun tuan-tuan tahu terjemahan. Macam bismillah je. Tak tengok terjemahan pun tuan-tuan tahu terjemahannya. Sebab selalu dibaca. Okey ya? Nah, adapun kalau terjemahan tak ada obat sebenarnya, tengok kamus. Cuma yang kita bantu, membawa atau dibawa. Membawakan atau dibawakan. Kalau ini, mengirimkan atau dikirimkan. Itu fungsi kita belajar. Okay. Saya padam tuan-puan ya. Okay. Saya padam tuan-puan. Okey. Nah. Okay. Faham insyaAllah ya? Okey. Sekejap tuan-puan ya, ambil masa. Madam, sekejap. Okey, kita teruskan ya. Dah. Sekarang kata nama tuan-puan, misalnya diambil dalam kitab tu, misalnya ilm. Ini masdar kan? Ilm. Masdar. Atau maklum. Maklum, ini isim maf'ul. Isim maf'ul. Sirah isim maf'ul. Atau alim. Alim itu isim fa'il, memberikan makna pelaku. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Okey ya. Nah, sekarang tuan-tuan fokus.
baris-baris ujungnya tak ada baris. Itu sengaja dibuat. Dalam kitabmu ini pun disebutkan. Kalau dalam Al-Quran tuan-tuan, ilmun ini jangan terkejut nanti kadang-kadang ilmun, kadang-kadang ilmin, kadang-kadang ilman. Tak ada masalah. Kata nama atau isim boleh macam ni. Maklum ini boleh makluman, boleh maklumin, boleh maklumun. Alim ini boleh alimun, alimin, aliman. Itulah yang dinamai dengan i'rab. Itu i'rab tu. Jadi dia berubah-berubah hujung. Kenapa dia berubah-berubah? Sebab tuntunannya, tuntutan dalam ayat. Dia jadi apa dalam ayat tu? Ini yang kita belajar nanti. Status perannya dalam ayat tu sebagai apa? Dan mesti mengikut kaedah-kaedah. Tapi saya tekankan kepada tuan-puan, yang kita belajar i'rab nanti itu tuan-puan, itu tak detail. Kalau tuan-puan nak belajar i'rab secara detail, cuba tengok YouTube ustaz-ustaz yang lain banyak. Atau belajar dengan offline, tatap muka dengan ustaz yang lain. Kitab ini hanya nak mengenalkan secara ringkas saja. Bukan penekanan, bukan mengetahui maf'ulun bih itu bentuknya macam mana dalam ayat. Kita tak bincang. Boleh tuan-puan ya? Jangan salah faham pula nanti. Tak berapa panjang penjelasannya. Memang kitab ni tak fokus ke situ. Kita tak fokus kepada i'rab lebih detail. Cuma mengenalkan saja. Oke, boleh ya? Nah. Jadi perkataan itu nanti kalau berubah-berubah baris hujungnya tak ada masalah. Dia tak akan memberikan efek kepada makna. Maknanya tak akan berubah. Cuma kedudukan dalam ayat dia sebagai apa. Itu yang mesti kita tahu. Oke? Tapi ada juga dalam bahasa Arab perkataan yang tak berubah-berubah. Misalnya zalika. Ini tak berubah-berubah. Allazi. Allazi ini selalu macam ni. Apalagi tuan-tuan dalam kitab huwa, anta. Ini tak berubah-berubah nih. Oke, boleh tuan-tuan ya? Oke, boleh tuan-tuan ya? Oke, baik. Jadi hanya nak mengenalkan kepada tuan-tuan bahwasanya nanti i'rab itu adalah perubahan baris hujung perkataan. Kerana di dalamnya itu dia dituntut sebagai apa. Oke, boleh ya? Oke, tulis di ruangan komen. Nak belajar i'rab dah sedia ke belum? Tulis. Sila dong. Oke, ini mabni namanya. Bukan mu'rab, mabni. Oke, i'rab tu mabni. Oke ya. I'rab tu mu'rab bahasanya. Boleh tuan-puan ya? Ada banyak nanti perkataan yang memang tak ada berubah-berubah hujung. Dah sedia ya insyaAllah ya? Oke, nah sekarang kita tengok muka surat 46. Asas i'rab kata nama. Oke, sekejap tuan-puan ya. Saya isi dawat dulu sekejap. Asas i'rab kata nama. Sekejap tu. Padam dulu ya. Asas i'rab kata nama. Oke, padam dulu ya. Nah, sekarang kita masuk kaedah terpilih 16. Kotor tuan-puan ya. Oke. Asas i'rab kata nama. Asas i'rab kata nama atau isim. Ya, ini pada isim. Isim. Asas i'rab kata nama. Nah, isim, oke ya. Isim tuan-puan, itu ada beberapa i'rabnya nanti. Atau kita hubungkan dengan baris. Ada i'rab isim tu baris depan, ada isim tu baris atas, ada isim tu baris atas, ada isim tu baris bawah. Oke? Nah, misalnya dalam ayat itu salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulan
Mir Rabbir Rahim. Mir Rabbir Rahim. Oke. Salamun qaulam mir Rabbir Rahim. Ada di antara kita yang membaca dia sampai 3 kali? Ada. Oke ya. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Salamun isim. Ni isim. Qaulan isim. Rabbin isim. Itu kata nama. Rahim isim. Tanda isimnya apa? Tandanya tanwin. Nah, kalau bertanwin ya isim lah. Kayak, nah sekarang tuan-tuan tengok. Kayak. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Fokus tuan-tuan. Salamun qaulam mir Rabbir Rahim. Salamun qaulam mir Rabbir Rahim. Salamun itu baris depan ujungnya. Tengok ujung ya, baris depan. Nah, baris depan itu disebut marfu. Marfu istilahnya. Marfu tuh ya baris depan. Oke, baris depan marfu. Qaulan, ujungnya baris apa tuan-tuan? Baris atas. Kalau baris atas disebut mansub. Mansub. Rabbin, ujungnya baris apa? Baris bawah. Kalau baris bawah disebut majrur. Jadi kalau tuan-tuan dengar, kayak baik, macam mana Puan Jamila? Dhamma letak atas huruf kan? Dhamma letak atas huruf kan? Oh, ini tulisannya. Oke, baik. Kalau rasa salah, oke ya, kita letak di atas. Oke, tak apa. Ini saya hanya kerana nak menuliskan tulisan. Oke ya. Terima kasih Puan Jamila. Oke, marfu, mansub, majrur. Boleh tuan-tuan ya? Marfu itu baris depan, mansub baris atas, majrur baris bawah. Kenapa di dalam ayat ada dia marfu atau ujungnya baris depan? Kenapa ada mansub ujungnya baris atas? Kenapa ada majrur ujungnya baris bawah? Yaitu kerana fungsi letaknya, tuntutan dalam ayatnya apa? Tu dia. Oke, boleh ya? Oke, baik. Boleh tuan-puan ya? Nah, contoh misalnya. Oke. Alhamdu. Alhamdu. Alhamdulillahi. Oke, saya tanya kepada tuan-puan. Alhamdu tu marfu, mansub ke majrur? Sila. Oke, sila tuan-puan. Silakan. Silakan. Boleh? Alhamdu tu marfu, mansub atau majrur? Silakan. Oke, sila. Marfu, mansub atau majrur? Oke. Sila. Dia adalah marfu. Dia adalah perkataan marfu. Kenapa dia marfu di dalam ayat? Sebab alhamdu dalam ayat jadi subjek atau mubtada. Makanya kerana dia di dalam ayat jadi mubtada, jadi subjek, kerana itulah alhamdu. Boleh tak jadi alhamda Ustaz? Boleh. Boleh tak jadi alhamdi? Boleh. Okay. Boleh ya? Okey tuan-puan ya. Baik. Marfu. Okey, insya-Allah tuan-puan dah pandai, tuan-puan dah master ya, insya-Allah. Okey. Ada lagi misalnya. Okey ya, baik. Nah, saya tanya kepada tuan-puan. Rahimin. Marfu, mansub, majrur. Sila. Marfu, mansub, majrur. Sila. Jawab, sila tuan. Jawab, sila. Marfu ke, mansub ke, atau majrur? Apa? Dia majrur. Kenapa majrurnya? Itu nanti.
Ini jadi pengikut namanya, jadi tabi'. Oke ya, itu nanti. Oke, boleh tuan-tuan, tapi ini majrur. Nah, oke. Nah, sekarang kita masuk pada seterusnya ya. Boleh marfu, mansub, majrur ini faham ke tak faham? Tulis dulu. Nanti saya masuk perkataan yang seterusnya, tuan-tuan penting pula. Oke. Fahami dulu, marfu baris depan, mansub baris atas, majrur baris bawah. Mananya hujung perkataan. Oke, boleh? Oke ya? Oke. Nah, paham ya? Oke, sekarang kita masuk. Kenapa isim tu marfu? Nah, sekarang kita masuk. Kenapa isim tu marfu? Oke, kenapa isim tu marfu? Atau bahasanya kenapa dia difaksa rofa? Nah, rofa itu kan sama dengan marfu. Marfu itu memaksa rofa, ya. Nah, kenapa dalam ayat dia wajib marfu? 3 sebab secara umum. Saya katakan 3 sebab secara umum. Pertama, dia jadi subjek. Kemudian jadi predikat. Kemudian jadi fa'il. Bukan isim fa'il. Dalam ayat dia sebagai pelaku. Sekali lagi saya katakan bukan isim fa'il. Isim fa'il itu bentuk perkataan. Oke, tapi ini fa'il, ini ilmu nahwu nih. Oke. 3 ini secara umum. Kenapa dia marfu? Pertama jadi subjek, kedua predikat, fa'il. Subjek ini apa tuan-tuan? Ya, subjek itu menjadi apa namanya? Yang menjadi mubtada lah. Subjek itu disebut mubtada, predikat khobar. Oke, contoh. Oke ya, misalnya contoh tuan-tuan. Oke. Contoh mudah saja. Ahmadu. Ya, Ahmadu alimun. Ahmadu alimun. Marfu tak? Marfu. Alim marfu tak? Marfu. Kenapa dia marfu? Sebab dia jadi subjek. Alim jadi apa dalam ayat? Tulis di ruang komen. Nah, silakan. Ahmad itu seorang yang berilmu. Ahmad jadi subjek, alim jadi apa dalam ayat? Jadi apa? Jadi apa tuan-tuan? Jadi apa? Nah, dia jadi predikat atau jadi khobar. Oke, boleh tuan-tuan ya? Jelas tuan-tuan ya? Oke. Nah, misalnya lagi kalau dia jadi fa'il. Misalnya kalau dia jadi fa'il. Oke ya, misalnya kita ambil dalam ayat misalnya oke. Waqala Ibrahim. Waqala Ibrahim. Waqala Ibrahim. Qala berkata. Fa'al madi atau mudhari'? Jawab tuan. Silakan. Fa'al madi ke mudhari'? Jawab silakan. Madi atau mudhari' tuan? Sila. Madi atau mudhari'? Silakan. Sila tulis di ruangan komen silakan tuan. Madi atau mudhari'? Madi. Nah, kalau ini adalah fa'il madi, yang berkata siapa? Sila. Itu yang jadi fa'il. Yang berkata siapa dalam ayat ini? Waqala Ibrahim. Tulis di ruangan komen sila tuan. Yang berkata sopo. Sila. Duduk dulu sekejap tuan ya. Sila. Yang berkata siapa tuan? Tulis di ruangan komen silakan. Siapa berkata? Ya. Yang berkata Ibrahim. Dalam ayat dia jadi fa'il. Tanda fa'ilnya apa? Dia. Marfu, mansub atau majrur? Marfu lah dia. Oke. Boleh ya?
Oke, tuan-puan ya, dia jadi marfu. Makanya dia dibaca marfu atau baris depan. Nah, tulis di ruangan komen, faham ke tak faham? Tulis dulu. Silakan. Faham ke tak faham, tuan-puan? Silakan. Boleh ya, insya-Allah tuan-puan ya, faham ya? Jadi, secara umumnya kenapa dia baris depan atau marfu? Sebab 3. Kalau tak jadi subjek, jadi predikat, jadi fa'il. Ada banyak lagi sebenarnya. Cuma sekali lagi saya katakan kepada tuan-puan, bahawasanya apa tuan-puan? Bahawasanya kita tak fokus sangat berkenaan dengan i'rab ni. Cuma nak menunjukkan supaya tak terkejut nanti. Okey. Boleh ya? Okey. Faham ya? Nah, itu marfu. Okey, sekarang kita masuk mansub pula. Nah, sekarang kita masuk mansub. Sekarang kita masuk mansub. Oke, tulis dulu di ruangan komen. Mansub baris apa di ujungnya tadi, tuan-puan? Jawab dulu. Sila. Mansub baris apa di ujungnya tadi? Jawab dulu, silakan. Baris apa? Baris atas. Oke, sekarang kita masuk mansub atau disebut dengan mansubat. Mansub ya, mansubun. Baris atas. Oke, baris atas. Kenapa dia baris atas, tuan-puan? Pasti ada sebab dalam ayat, tuntutan dalam ayat dia jadi apa? Pasti ada. Oke, yang pertama apa? Ketika jadi maf'ulun bih. Ketika jadi maf'ulun bihi. Objek. Maf'ulun bih itu objek. Atau yang dikenai perbuatan. Itu maf'ulun bih. Kayak dalam kitab ada, tuan-puan. Kayak misalnya qila dukhulil jannah. Qila adkhuli. Qila dukhulil jannata. Qila dukhulil jannah. Qila dukhulil jannah. Nah, qila dikatakan udkhulil jannah. Udkhul ini, tuan-puan. Ini asalnya udkhul. Tapi kerana ada 2 sukun tak dapat dibaca, maka diberi baris bawah. Udkhuli. Udkhul tu, tuan-puan, madi, mudhari atau ama? Silakan. Madi, mudhari atau ama? Sila. Tulis di ruangan komen, sila. Madi, mudhari atau ama? Udkhul. Fa'il ama. Masuklah engkau. Maknanya yang masuk siapa? Engkau. Al-jannata, ke dalam syurga. Masuk ke dalam syurga. Makanya jannah ini dia apa, tuan-puan? Dia dibaca baris atas atau mansub sebab jadi maf'ulun bih. Oke, boleh, tuan-puan ya? Oke. Nah, contoh satu lagi, misalnya contoh. Misalnya contoh, tuan-puan. Kita ambil perkataan wa ra'aitan nasa. Dalam surah apa? Dalam surah wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dalam surah Al-Fath. Dalam surah apa, teman? Iya ya? Oke. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Oke, wa ra'aitan nasa. Ra'aita. Engkau melihat. Engkau melihat. Yang melihat siapa? Engkau.
Mana engkau tu? Ini dia engkau. Okay. Itu fa'ilnya. Engkau. Oke? Nah, sekarang tengok. An-nasa. Yang dilihat tu siapa? Wa ra'aitanna. Okay. Sila tuan-puan. Tulis di ruangan komen silakan. Yang dilihat siapa? Sila tuliskan. Silakan. Siapa tuan-puan? Yang dilihat siapa? Anas. Yang dilihat itu adalah Anas. Dari mana kita tahu Anas? Sebab dia mansub. Kalau dia mansub di sini posisinya tuntutan ayatnya dia jadi maf'ulun bi. Atau disebut jadi objek yang dilihat. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Oke ya, boleh tuan-puan ya? Dah. Tulis di ruangan komen. Dah jelas ke belum? Silakan. Sila tuan-puan, tulis di ruangan komen. Dah jelas ke belum? Silakan. Boleh ya? Oke tuan-puan ya? InsyaAllah ya? Oke, baik. Jelas? Boleh? InsyaAllah? Boleh tuan-puan ya? Oke, jadi sampai di sini dulu. Sebab dia banyak. Ya, dia banyak. Jadi kita separuh-separuh lah kita bincang supaya tuan-puan tak terburu-buru. Oke ya, tapi sekali lagi saya tekankan kepada tuan-puan, i'rab itu tidak tuan-puan, tidak terlalu difokuskan dalam kitab ini. Yang difokuskan adalah bagaimana kita tahu isim fa'il, isim maf'ulnya. Itu akan membantu terjemahan. Oke. Harapan saya ketika tuan-puan baca ayat-ayat Al-Quran nanti, ada tuan-puan jumpa isimnya mansub. Cari tahu dia kenapa. Ada jumpa dia marfu. Kenapa marfu dia? Atau baris depan. Itu harapan saya. Ketika dah jumpa misalnya, misal contoh. Alhamdulillah. Kalau tuan-puan nak nak latihan sendiri boleh macam ni. Alhamdulillah. Marfu, mansub, majrur. Marfu. Tanda rafa'nya, tanda marfu'nya apa? Baris depan. Oke? Ini perkataan apa nih? Oh, ini masdar. Itu dia. Ini adalah perkataan masdar. Macam tu. Supaya tuan-puan lebih lebih mengetahui banyak perkataan lagi. Oke ya, terima kasih banyak tuan-puan. Saya mohon maaf cuma sampai di sini saja kelas kita pada pagi hari ini. Sebab saya beberapa saat lagi tuan-puan, oke ya, ada safar insya-Allah. Saya minta doakan tuan-puan semoga dalam perjalanan ya dimudahkan ya insya-Allah. Terima kasih banyak. Jazakumullahu khairan katsiran. Salam Jumaah kepada tuan-puan semua. Jumaah mubarakah. Jangan lupa baca Al-Kahfi. Ya, banyak-banyak salawat pada hari Jumaat ini. Banyak-banyak berdoa. Semoga Allah makbulkan apa yang kita minta insyaAllah. Terima kasih tuan-puan ya. Saya tutup kelas kita dengan bacaan Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Minggu depan insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.